Beberapa jam selepas Zahid selaku Presiden AMNO mengambil keputusan untuk memecat beberapa ahli besar dalam AMNO, akhirnya Zahid Hamidi mengatakan sebabnya memecat mereka. Zahid kata keputusan memecat ahli atau gantung ahli Supaya amnu harmoni. Wow, ini satu pen pengakuan pendedahan yang luar biasa. Ramai orang yang mengambil peduli, yang mula mengulas tentang pemecatan beberapa orang ahli amnu dan juga penggantungan beberapa orang ahli amnu selain daripada menimbulkan perkara yang paling mengejutkan Malaysia. Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi menegaskan. Keputusan memecat dan menggantung ahli AMNO yang dibuat baru-baru ini adalah keputusan bersama dan bukan keputusan peribadinya. Presiden AMNO itu menafikan keputusan tindakan yang diambil oleh Majlis Tertinggi AMNO terhadap tiga ahli yang pada Jumaat lalu dibuat atas kehendaknya seperti didakwa dan menegaskan ia diambil bertujuan untuk mengelak parti daripada Anasir yang akan memecah belakan mereka. Sebarang anasir yang boleh memecah belah atau mengganggu gugat perpaduan dalam parti ditangani sebaik mungkin dengan respon sewajarnya. Begitu juga terhadap anasir dalaman yang berusaha memburuk-burukkan institusi kepimpinan parti yang menjadi benteng kepada perjuangan AMNO. Jika institusi ini dilemahkan dengan anasir dalaman yang berkiasa dakyah dan tohmahan, tentunya akan merusakkan keharmonian, kata Zahid. Terdahulu Ketua Am Cawangan Sri Labuan yang juga blogger Datuk Zahari Muhammad Yusuf Yasin dipecat daripada parti berkuat kuasa serta mata. Tindakan itu mengundang kemarahan Zaharin yang membidas Zahid sebagai membuat keputusan tersebut kerana kepentingan peribadinya. Selain Zaharin, dua lagi pemimpin parti yaitu Ketua UMNO bahagian Alusda, Datuk Muhammad Yusuf Ismail dan Ahli Parlimen Pasir Salak, Datuk Sri Tajuddin Abdul Rahman digantung keahlian parti selama enam tahun. Dalam pada itu, Zaid berkata, Bukan saja UMNO, badan politik lain juga melakukan tindakan sama bagi memastikan institusi kepimpinannya dihormati seperti saya katakan ini bukan kini bukan masa untuk menoleh UMNO telah mengambil tindakan dan keputusan bersama demi kepentingan parti apa yang telah berlaku sesuatu penegasan oleh parti bahawa UMNO tidak pernah tentang individu UMNO adalah mengenai rakyat dan negara kata Zahid Amiri UMNO sebuah perjuangan agama, bangsa dan tanah air. Kesilapan lalu tidak boleh berulang. Gunting dalam lipatan perlu dikenang katanya. Tambah beliau, gerak kerja pilihan raya 15 menjadi fokus utama dan sehingga tiba tarik penting itu, UMNO akan terus marah demi rakyat Malaysia. Wow. Itulah dia komen Zahid Hamidi berkaitan dengan isu pemecatan dan penggantungan ahli AMNO. Zahid telah mengaku itu adalah untuk keharmonian AMNO katanya selepas Datuk Zaharin mengatakan pemecatan itu dilakukan kerana kepentingan peribadi Zahid Hamidi dan ianya dibuat berdasarkan kepentingan dan keinginan Zahid Hamidi sebelum kita berpisah jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku bye bye Selamat petang salam sejahtera. Isu yang paling hangat petang ini ialah apabila Najib Tun Razak dikatakan boleh hadir ke parlimen jika penjara benarkan. Wow. Ini betul-betul menarik perhatian semua orang yang memerhati politik di Malaysia ini. Bagaimana seorang banduan boleh masuk ke dalam parlimen? Bayangkan parlimen yang penuh dengan kemuliaan itu yang amat dipandang tinggi oleh rakyat Malaysia. Bayangkan kalau tiba-tiba seorang banduan masuk ke dalam parlimen. Yang aku terfikir, ketika Najib masuk dalam parlimen, kalaulah Najib benar-benar masuk dalam parlimen seperti yang telah disahkan oleh Speaker Dewan Rakyat ini, Najib pakai baju apa? Najib akan pakai pakaian apa? Takkan dia akan pakai pakaian coat pula? Takkan dia pakai blazer pula? Dan adakah Najib akan digari tangannya? Karena ikut kebiasaan, ikut kebiasaan seorang banduan sekiranya berada di luar penjara wajib memakai pakaian banduan dan wajib memakai gari dipakaikan gari. Ini untuk bertujuan untuk membezakan banduan dengan orang biasa. Selain daripada itu, ia juga bertujuan untuk keselamatan banduan tersebut daripada melarikan diri. Ada banyak ada banyak reaksi daripada penduduk Malaysia daripada netizen berkaitan isu ini. Bagaimana dengan reaksi anda? Adakah anda juga terkejut seperti saya apabila speaker dewan katakan Najib boleh hadir parlimen jika penjara benarkan. Ha <tuh> aku betul-betul terkejut dengan kenyataan ini kena aku tak pernah tahu pula. Bahawa sebenarnya banduan boleh masuk ke dalam parlimen yang mulia itu Parlimen adalah penggubal undang-undang Pelaksana undang-undang uh, Penggubal undang-undang, maafkan saya Mereka adalah penggula, penggubal undang-undang Bagaimana seorang banduan boleh pula masuk dalam dewan mulia yang akan menggubal undang-undang itu nah, Itu persoalan dia Najib Razak, BN Pekan yang sedang menjalani hukuman penjara masih dibenarkan menghadiri persidangan Parlimen kata Speaker Dewan Rakyat Azhar Azizan Harun yang menjadi tanda tanya aku ialah kalau ini diteruskan uh, kalau isu ini diteruskan yang mana Najib boleh masuk ke dalam Dewan Parlimen walaupun sudah bergelar banduan kita kena hati-hati kerana sekiranya ini dibuat ianya akan menjadi duluan ianya akan menjadi ikutan pada waktu akan datang oleh sebab itu kena berhati-hati karena kalau ini dibiarkan berlaku maka orang-orang lain yang akan menjadi banduan selepas ini juga pasti akan menggunakan isu ini untuk mahu pula menuntut hak masuk dalam parlimen Saudara-saudara, namun aa, begitu kata Dewan, aa, Speaker Dewan Rakyat, katanya jika dapat kebenaran jabatan penjara, Azhar berkata demikian ketika menjawab soalan Hanipa Maidin, PH Sepang bertanya sama ada bekas perdana menteri yang telah disambitkan kesalahan itu boleh dibawa ke dalam Dewan Rakyat dalam keadaan bergari untuk dilihat oleh semua. Najib sedang menjalani hukuman penjara 12 tahun selepas Mahkamah Persekutuan mengekalkan sabitannya dalam kes penyelewengan dana SRC Internasional. Dia dibenarkan keluar dari penjara adalah untuk menghadiri kes jenayah lain yang dihadapinya dan ketika mendapatkan rawatan perubatan. Azhar berkata prinsip umum ialah semua ahli parlimen dibenarkan memasuki Dewan Rakyat dan dia tidak mempunyai kuasa untuk menghalang mereka. Tetapi persoalannya sekarang adalah adakah dia boleh hadir? Itu bukan kuasa bidang kuasa saya. Kerana dia bukan dalam jagaan saya katanya lagi. Dalam tahanan jabatan penjara jadi terpulang kepada penjara untuk melepaskannya dari tahanan mereka katanya lagi. Tambahnya, jika jabatan itu membenarkannya keluar dari penjara untuk menghadiri parlimen, Jabatan itu boleh menetapkan syarat dan peraturan untuk dipatuhi. Khalid Abdul Samad kemudian menyoal mengapa status Najib sebagai ahli parlimen tidak terbatal susulan sabitan kesalahan. Azhar menjawab hukuman sebagaimana adanya bukan sebagaimana semestinya dan tidak pula sebagaimana ia sepatutnya. Perkara 48 Perlembagaan Persekutuan menetapkan seseorang itu boleh hilang kelayakan sebagai ahli parlimen jika disabitkan kesalahan dan dihukum penjara lebih setahun dan denda lebih RM2000. Walau bagaimanapun jika petisyen untuk pengampunan difailkan dalam tempoh 14 hari dari sabitan dan hukuman atau selepas pelupusan mana-mana rayuan atau proseding mahkamah berhubung sabitan dan hukuman, kehilangan kelayakan itu hanya berkuat kuasa apabila petisyen itu dilupuskan di bawah perkara 48 dalam kurungan 4 kurungan C. Najib telah memfailkan pengampunan diraja dalam tempoh 14 hari selepas sambitannya. Khalid berkata usul perlu difailkan untuk meminda undang-undang seperti yang sepatutnya. Azhar berkata ahli parlimen itu bebas berbuat demikian. Inilah dia perkara yang paling mengejutkan Malaysia apabila seorang banduan yang sah sudah jadi banduan boleh masuk dalam Dewan Parlimen yang penting boleh dapat kebenaran pula daripada Jabatan Penjara. Sebelum kita berpisah, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Pada pendapat anda, bagaimana isu ini? Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye.